25 spices and herbs. 25 rempah dan herba. 1 bay leaf. Daun salam. Daun salam. 2 candle nut. Kemiri. Kemiri. 3 cardamom. Kapulaga. Kapulaga. 4 chili. Cabai. Cabai. 5 cinnamon. Kayu manis. Kayu manis. 6 clove. Cengkih. Cengkeh. Cengkih. Cengkeh. Coriander seed. Ketumbar. Ketumbar. Cumin. Biji jintan putih. Biji jintan putih. Finger root. Temu kunci. Temu kunci. Galangal. Kencur. Kencur. Garlic. Bawang putih. Bawang putih. Ginger. Jahe. Jahe. Japanese ginger. Temulawak. Temulawak. Kaffir lime. Jeruk purut. Jeruk purut. Lemongrass. Daun serai. Daun serai. Lemon basil. Daun kemangi. Daun kemangi. Lime. Jeruk nipis. Jeruk nipis. Nutmeg. Pala. Pala. Pepper. Lada. Merica. Lada. Merica. Red onion. Bawang merah. Bawang merah. Star anise. Bunga lawang. Pekak. Bunga lawang. Pekak. Sesame seed. Biji wijen.
BG We Gen. Tamarind. Asam Jawa. Asam Jawa. Turmeric. Kunyit. Kunyit. Vanilla. Vanilli. Vanilli.